Dan untuk perkembangan seterusnya, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM dalam proses menerbitkan buku teks program dual bahasa DLP untuk semua sekolah yang menawarkan mata pelajaran matematik dan sains tingkatan 3. Pembekalan buku teks berkenaan ke semua sekolah terlibat akan dijangkakan bermula pada Mac ini. Kenyataan KPM menjelaskan pembekalan buku teks kedua-dua mata pelajaran itu tidak dapat disediakan pada awal sesi persekolahan kerana perubahan untuk menambah baik sistem perolehan dan mengelakkan sistem rundingan terus sejak pertengahan tahun lalu. Namun bagi memastikan proses pengajaran dan pembelajaran PDP tidak terjejas, KPM telah mengambil langkah-langkah alternatif. Ini termasuk semua sekolah yang menawarkan DLP telah dibekalkan 4 cakrapada yang mengandungi 4 bab awal buku teks subjek terlibat untuk proses PDP. Selain itu, beberapa pautan juga telah disediakan bagi membolehkan guru dan murid mengakses dan memuat turun bahan pembelajaran berkaitan DLP. Untuk itu, semua pentadbir sekolah diminta menyebarluaskan maklumat berkaitan bagi memastikan guru dan murid memanfaatkan bahan-bahan disediakan untuk PDP. Perkembangan luar negara, ribuan pelajar Rohingya yang menetap di sempadan Myanmar